meeting. All attendees are in listen-only mode. I am unmuted. Hello. Okay, so korang boleh dengar tak? Saya clear. Okay. Ya kan? Saya rasa problem lah kan malam. Kan? Okay. Okay, so saya start ya. Sebelum tu saya nak tanya, korang kalau setiap weekend, korang selalu back test macam mana ya? Korang selalu tengok market tu, macam mana korang buat latihan? Macam tu saya nak tanya. Korang recap tak ataupun korang mark tak market yang sudah lepas? Contoh pada hari Isnin dan sampailah Jumaat lepas korang ada mark tak? Macam tu kan, kenapa price react kat situ? Kenapa price react dekat sini? Okay. Saya tunjuk cara saya train saya punya mata. Okay. Ini saya punya cara lah, saya tak tahu korang punya cara macam mana. Okay. Okay ni H4. Okay, kalau korang tengok kat sini ada macam-macam setup dekat sini tau. So saya start dari 8 Januari punya ni lah. Okay. Pergi. Fine. Okay. Ni orang selalu cakap saya ni asyik analisis gold je. Pair lain saya macam abaikan je. Janganlah cakap macam tu. Saya tak buat macam tu. Saya kurang sikit lah dengan pair lain sejak belakangan ni kan. Cuma ada setup, cuma kadang-kadang saya terlepas kan nak buat macam mana. So korang follow lah Najmi tu, dia selalu analisis pair lain semua. Ataupun korang boleh hantar homework ke, analisis ke dekat group discussion tu. Okay, so ini cara saya buat latihan lah. Saya selalu dalam waktu weekend ni saya akan check. Saya akan tengok kenapa aku terlepas setup ni. Kenapa jadi macam ni. Kenapa dia react kat sini lah. So inilah contoh dia saya buat. Okay, so saya start dari sini lah. Sini ada setup hybrid. Lepas tu kejap. Ini ada QM lead retest. Saya tak pernah ajar QM lead retest. So lead retest ni macam saya cakap dia bahaya lah sebab kalau ikut ajaran cikgu masuk siapa ni, dia kena ada fake out apa semua, tapi saya tak pandai nak fake out semua tu. So saya just proceed dengan QM quick retest sahajalah. Okay. Okay. So kita ada hybrid dekat sini. Saya selalu tengok kenapa price react dekat sini. Okay. Dekat sini ada QM. Banyak sangat QM lah dekat GU ni. Okay, kat sini ada setup continuation. Okay, kita ada continuation, SNR continuation, ada strong support, ada drop base drop. Lepas tu price react dekat sini. Dia dah habis buat, lepas tu dia buat QM buy pula. Sentiasa ada setup tau. Saya pun tak faham lah juga bila ada trader cakap tak jumpa setup. Ada je setup dekat pair lain. Cuma korang je yang tak sabar kan. Okay,
Kita ada QM dekat sini, kita ada low, high, lower, low, higher, high, and then price datang semula dan tengok dia buat QM and then dia buat lagi QM dekat atas ni lagi. Okay, bawah pun dia buat QM, atas pun dia buat QM. Okay, and then dia buat SNR quantity dekat M5. Okay, ada yang cakap kenapa saya ni pentingkan quick retest, kenapa late retest pun saya balon. Tak, dia bukan sebab late retest. Price dia buat late retest ni sebab dia nak samakan, I mean dia nak sejajar ya dengan confluence tu. So jadilah setup SNR continuation strong mode. Okay. So kita ada SNR Conti, lepas tu ada pula QM continuation dekat sini. Okay, high low, high high, low low, ada QM continuation. Okay, semalam pula baru ni apa, gold pula GU dia terbang kan, tiba-tiba dia terbang jap. Okay, korang ingat tak saya ada release video confirmation like a boss? Kan? Okay. Confirmation like a boss. Okay. Confirmation like a boss, dia kena ada confluence dan dia kena ada engulfing. Kita ada engulfing dekat sini dan kita ada confluence dekat H4 dan kita ada entry point dekat sini. Entry point. Okay. Kita ada entry point dekat sini. Kita ada rally base rally ataupun kita panggil ni apa ya? Candle bullish engulfing. Omel je. Lepas tu price betul-betul react dan dia terbang lah. Okay, betul-betul dia follow confluence. Ada yang cakap price sekarang dah tak macam dulu lah. Dia volatility dia dah different lah. Tak ada, dia still remain macam ni. Korang je yang ingat price dia punya movement dah berubah tak. Dia masih move macam biasa lah. Okay, saya takkan recap analisis gold sebab saya dah recap analisis gold dah. Saya akan just recap dekat pair lain. Okay, and inilah apa yang saya buat setiap, apa yang saya selalu buat setiap hujung minggu lah. Okay, dan untuk USD Canada. Okay. Okay, sini ada QMC. Okay, kita ada QMC, low, high, lower, low, higher, high, dan masa dia buat QMC tu. Okay, saya selalu tengok kat sini, kenapa dia react dekat sini. So, saya akan cari setup apa ni. Oh, QMC. Lepas tu saya tengok, kenapa dia react dekat sini. So, saya tengok, okay, rupanya dia adalah QM manipulation. Kita ada high, low, higher high, lower low, tapi price tak respect. Dia tak respect tu dan masa dia nak break tu, dia tinggalkan rally base rally. Macam biasa saya cakap, rally base rally tu adalah entry point. Okay, saya tak release lagi video QM manipulation, tapi kalau korang rujuk kepada previous gambar ataupun hari ni ada share tentang QM manipulation, korang boleh rujuk ataupun refer dekat situ. Okay, ini adalah QM manipulation. Ada high, low, higher high, lower low, and then price buat rally base rally, then dia break, and then price datang semula dan terbang. Okay, saya selalu tengok kenapa price react dekat sini kan. Lepas tu saya tengok kat sini, kenapalah dia react kat sini, apa yang specialnya dekat sini kan. Okay, so saya pun tengok, okay, dia macam confirmation like a boss, tapi ni lebih kepada supply zone. Macam biasa saya cakap, price buat DBT ataupun rally base rally bukan saja-saja. Okay, kita ada supply zone, kita ada entry point dan kita ada confluence dekat sini.
and then price react. Okay. Alright. Ni dia buat SNR Conti dekat sini. Dan kita ada set up QML dekat sini. High low. Selalu tengok. Saya selalu tertanya-tanya kenapa price react dekat situ, kenapa price react dekat sini. So inilah jawapan kita. So kita ada QML dekat sini. High low. And price datang semula dan terus terjun. Clap tu apa? Clap tu confirmation like a boss. Rujuk pada previous video saya dekat dalam YouTube, saya ada explain. Senang je. Okay? Okay, so ada apa-apa soalan? Line clear kan? Line clear. Ya, betul. Najmi ada bagi signal USD Canada. Kan, saya rasa memang malam lain problem lah. Okay, lagi apa-apa soalan? Tengah baca soalan korang ni. Saya tak nak sentuh pasal gold ya sekarang ni sebab ada yang komplain cakap saya ni asyik gold je. Yang lain tak nak kawan. So sekarang ni saya saya tempel yang lain lah. Dulu gold nanti-nantilah. Sekejap, saya tengah baca soalan ni. Ya, betul, dengar jelas. Alhamdulillah. Saya buat back test setiap minggu tapi sebenarnya ikut kerajinan saya sebab saya banyak buat back test dekat Gold. Tapi itulah, tengah free ni saya buatlah back test dekat pair lain kan. Sentiasa ada set up. Tengok ni. Price buat sideway. Lepas tu price break. Masa dia break tu dia buat set up continuation. Dia dah buat set up continuation. Lepas tu dia buat set up QML. Dia buat set up lagi. Dia buat lagi. Cuma korang kena sabar je. Tak lucky pun. Okay, lagi. Macam mana nak letak watermark kat sini, saya pun tak tahu. Saya tak pandai. Okay, lagi ada apa-apa soalan? Saya tak predict trend ya. Saya tak pandai nak predict. Saya entry saya ni berpandukan the previous candle. Kalau korang perasan lah, saya tak ada macam separuh trader dia boleh, lepas tu nanti dia naik, lepas tu nanti dia turun balik, lepas tu dia akan naik sini balik, lepas tu dia turun balik sini. Tak ada. Saya tak pandai lah. Saya semua berpandukan previous candle saja. Ni depends pada apa, dia refer pada previous candle. Ni entry ni refer pada previous candle. Semua pada previous candle. Saya tak pandai nak predict. Okay, lagi, korang tanyalah lagi. Banyak masa lagi ni. Masa garis confluence, kenapa tidak pilih candle yang bawah anak panah? Sekejap ni apa ni? Okay. Sekejap saya pergi dekat GU balik. Okay,
Ada yang tanya kenapa tak garis confluence dekat sini. Okey, macam ni. Okey, kenapa tak garis confluence dekat sini? Confluence ni dah kena ambil. Okey, tapi sekarang price dia dah turun sampai sini. So, option saya adalah ini je yang ada. Kita ambil SNR yang strong. Okey. So, kita ambil kat sini and then kebetulan dia ada entry point dekat sini. And then dekat dalam daily ada candle reversal. Okay, inilah yang kita panggil confirmation like a box. Korang please rujuk pada previous video saya dekat YouTube. Okay. Dan saya cakap saya tak ada specific penandaan confluence yang betul sebab most confluence saya main tibai saja. Ni. Lagi ada apa-apa soalan? Saya baca kat Telegram tu lah teman. Kenapa tak nampak soalan orang kat sini? Antara low time frame dan higher time frame, mana satu setup yang patut di follow? Depends korang jenis trader yang mana. Kalau korang scalper, tengoklah dekat dalam time frame kecil. Okay, untuk setup hybrid tu, QM yang higher high, lower low, touch first trend line, tak boleh. Setup QM continuation, dia punya higher high atau lower low mesti touch the second trend line. Okay, barulah dia cukup sifat ataupun cukup SOP dinamakan sebagai QM continuation. Okay, please rujuk pada previous video saya tentang QM continuation. Waktu bila akan tengok chart? Selalunya waktu dah nak London open. Kalau nak masuk reversal, setup reversal ni, saya lebih berani bila reversal tu ada confluence. Okay, contoh dekat hybrid ni. Okay. Okay, macam ni. Ada confluence 1, 2, 3. Okay, so saya pun akan masuk setup reversal. Saya tak berani macam QM yang tak ada confluence tu, saya jadi apa? Saya jadi tak confident. Lagi ada apa-apa soalan? How to define high low, higher high, lower low? Sekejap ya. Okay. How to define? Very easy. Okay. Low, high, lower low, higher high. You have to learn the, I think better you have to learn the market structure first. Kena tengok market structure. Saya rasa baru ni CMS ada release tentang market structure. Korang kena tengok market structure dulu sebab saya tak ajar market structure. Saya cuma ajar macam mana ataupun mana nak entry sahaja. Okay. Ataupun you boleh refer pada previous video saya tentang setup QML, please. Eh? TP, untuk take profit setup QML, dia punya TP wajib dekat previous lower low atau previous higher high. Okay, contoh dekat sini. Low, high, lower low, higher high. So, ini entry kita. Dekat higher high adalah TP wajib kita. Just make sure tak ada roadblock eh. Malah tu dia ada buat strong conti ke dekat sini ke. So, just be careful lah. Okay. Macam biasa TP untuk QM adalah di previous higher high atau previous lower low. Okay. Lagi apa-apa soalan? Oh, amat lagi English pula.
Okay. Lagi? Apa soalan? Jika ada dua setak QN dan QML, QN itu apa? Selalunya price akan ambil setak reversal dulu kerana reversal sangat kuat berbanding setak continuation. Sebab continuation ni dia melibatkan satu trend sahaja. Tetapi reversal dia melibatkan dua trend. Okay, so macam contoh, saya bagi contoh dekat sini. Contoh, okay. Kita ada SNR Conti. Kita ada strong support dan kita ada drop base drop. Okay, tetapi pada masa yang sama kita ada Allah, kita ada ini. Kita ada QML, kita ada high low, high high low low. So price dia langgar SNR Conti ni. Dia ambil setup QML. Sebab setup QML terdiri dari setup reversal. So setup reversal ni dia melibatkan dua trend. Ada uptrend dan ada downtrend. Kalau setup continuation, dia hanyalah satu trend sahaja. So price akan ambil yang kuat dulu. Lepas tu baru dia ambil yang yang satu trend saja. Tapi kalau in this case, dia akan ambil setup reversal dulu. Okay. Demand pula. Gold saya tak nak cerita ya. Saya cuma cerita tentang EU dengan USD Canada. Sebab saya dah explain dah dekat dalam dekat dalam group kenapa saya have strong heart untuk entry dekat dekat gold. Okay, sebab dia bukan demand saja-saja. Sebab dekat dalam H1 dia ada rally base rally. So korang check dekat H1 tu dan korang akan nampak entry point dekat situ. Okay, ada apa-apa soalan? Aku tak nampak. Saya baca soalan dekat Telegram ni. Saya tak nampak soalan dekat sini. Kecil sangat dia punya platform tu. Sekarang berapa yang join? Okay, saya tunjuk tidak. Sekarang 229 yang join. Macam mana nak guna Fibo? Saya tak tahulah Fibo ni. Siapa yang terror Fibo tu terror lah. Hebatlah dia. Memang tak pandai. Lagi apa-apa soalan? Selalu filter sampai frame berapa paling kecil? Sampai M5.
Tak pernah lah saya filter sampai M1 melainkan kalau dekat Gold. Sebab Gold ni M1 pun dia respect selalunya. Apa yang tak sekata SNR kontinya? Kita ada ni. Kita ada rally based rally dan kita ada entry. Macam mana nak define betul-betul late retest? Late retest ni dia akan buat sideways lah. Mana saya kena buat video lah tentang late retest. Tapi kalau korang tengok pun korang boleh tahu punya. Nantilah saya akan buat video. Jangan risau. Setup apa yang saya ambil masa compound? Masa compound setup apa yang saya ambil? Saya ambil semua jenis setup kecuali reversal. Maknanya continuation lah. Saya tak ambil setup reversal. Bila saya rasa apa yang saya compound tu dah cukup, barulah saya layan setup reversal. Jangan risau, ni webinar ni ada record. Kalau fokus SNR Conti, QM Conti dan manipulation. Manipulation ni dia adalah kategori reversal tau. So korang be careful. Kalau korang nak tengok manipulation tu, I mean like macam confirmation tu cantik ke apa ke, korang ambil yang confirmation like a boss tu. Dia ada manipulation dan dia ada confluence. Ya, jangan risau, saya ada record webinar ni, nanti saya release kat sini. Kalau QM left shoulder ada dua, left shoulder ada dua. Tengok ni. Masalah saya tak suka QM. Tengok ni, ada high, low, higher, high, low, low. kan. Tapi kalau korang SL ke atas ni, selamatlah. So nak entry, kita entry guna confluence. Lagi, apa-apa soalan? Macam mana nak tahu perubahan trend? Mana nak tahu perubahan trend, dia buat reversal lah. Dan kita tahulah bila dia buat reversal tu, trend tu berubah. Confirmation. Kalau nampak setup yang ada confluence tapi tak ada, actually, confluence ni tujuan dia hanyalah untuk sedapkan mata sahaja ataupun kita gain entry. Contoh, okay, kita ada confluence kat sini. Okay, ni nanti dulu. Kita ada confluence kat ni. Kita ada satu, dua, alamak, tiga ni macam dia dah datang dah. Tapi korang kena carilah ada apa dekat sini. Okay, ada drop base drop. Okay, cantik. So kita ambil lah drop base drop. Kalau ada QM, kita ambil lah QM. So dia jadilah setup QM continuation. Kalau saya akan ambil drop base drop base kat sini. Jauh tapi okey lah kan. Okay, so korang kena cari entry point dulu. Korang jangan jangan pening kepala lah kalau korang jumpa confluence tapi korang tak jumpa entry point. Jangan layan lah. Okay. Just
follow SOP, kita cari entry point dulu. Bila dah jumpa entry point dan kebetulan dia ada confluence, bolehlah kita lot lebih sikit lah. Berapa start sizing lot yang saya pakai? Oh, saya saya tak jaga MM. Saya punya MM saya go to hell. Dari 2000K tu saya terus masuk 2 lot. Saya tak layer, saya tak pandai layer banyak-banyak lah. Satu dua layer cukup lah. Setup mana yang normally sesuai untuk intra? Saya tak boleh nak cakap sebab QM pun ada juga dekat M5. Dekat M15 pun ada QM, dekat daily pun ada QM. So it depends on time frame. Semua setup ni selalu akan ada engulf. Kalau ada engulf tu dia kira satu bonus lah. GBP, JPY, daily, weekly, manipulation, sell. Sekarang kita sembang USD Kanada dengan GBP USD. Ini nanti saya buka lah, tengok. Confluence memang at least 3 point. Ya, yeah, 3 point. And point yang ketiga adalah entry kita lah. Kalau point yang keempat break trend line ke, dia dah jadi tak fresh. Contoh kita ada satu, dua, tiga, point yang keempat dah kena break dah. Selalu macam tu lah. Untuk define, okay. Please refer pada previous video saya tentang setup QML ya. Sebab ramai yang tak faham lagi QML macam mana. Please tengok balik ya. Ada yang SNR Conti pun sedih saya tengok. Ada yang tak faham lagi tentang SNR Conti. Sebab SNR Conti ni dia paling simple dan paling selalu ada. Please. Banyak soalan. Tak, saya tak trade Bitcoin. Tapi rasa macam best saya trade Bitcoin kan? Data selalunya based on favorite setup. Tak adalah. Saya saya backtest bukan macam tu favorite setup tak. Saya akan tengok kenapa price react dekat situ ah. Contoh macam ni, kenapa price react dekat sini, ada apa kat sebelah ni? Oh, ada QM. Cuba tanda, oh dia QM continuation. Okay. Lepas tu saya beralih dekat sini pula. Kenapa price react dekat sini? Apa ada kat sebelah ni? Oh, dekat sebelah ni ada drop base drop. Oh, ada confluence. Inilah cara saya punya backtest. Lagi ada apa-apa soalan, saya baca dekat Telegram juga, saya check dekat sana dekat. Kalau ada roadblock nak TP dulu ke? Itulah kalau korang entry, jangan jadi macam sebelum ni Najmi dia ada ambil setup continuation memang cantik gila dekat EU. Lepas tu dia TP and then EU tu dia dah pergi sampai 400 pip kan. So dia rasa macam sedih kan. So saya suggest korang ambil lah dua tiga lapis entry. Apa orang panggil? Entry lapis sikit means like korang letak position more than satu entry. So satu dah tipis, satu lagi korang just biarkan lah kan. Macam tu sebab kita kadang-kadang kita tak perasan ada roadblock.
Kadang-kadang Faiz dia tak respect Roblox tu lah, dia react sampailah daily punya demand ataupun supply ke lah. So kita tak tahu Faiz nak pergi mana. Itulah pengajaran, korang kena letak lebih daripada satu position saja. Kalau SMD zone sudah tidak fresh, still boleh jadi base lagi. Saya tak faham lah. Supply demand zone. Saya tak faham soalan lah. Teacher, manipulation dengan MGAF tu benda yang sama, ya? Yeah, benda yang sama. Benda yang sama. Dia, saya sebut manipulation sebab price dia buat engulf, lepas tu trader akan terus buy. Contoh dia buat bullish engulfing, lepas tu price apa, trader dia terus buy, tapi dia tak terus buy, price akan datang balik, dia akan cari entry point dekat dalam body engulf. Kalau dekat H1 M30 okey lah, tapi kalau dekat daily, dekat weekly, contoh dekat pair gold, mau nangis kita floating kan. Entry up satu time. Dari previous webinar, saya ada bagi tahu kalau korang jumpa apa-apa setup, contoh setup QM dekat H1 dan dekat H4 dia adalah weak. Itu kiranya dia jadi high risk. Tapi korang jangan switch lebih daripada dua time frame. Switch sekali time frame sahaja. Okay. Boleh terangkan lebih mendalam berkenaan setup YNP. Saya tak nak sentuh YNP sebab YNP yang saya release dekat dalam video adalah YNP cap ayam. Okay, YNP yang fragile, yang lemah. Sebab kita ada version lagi satu yang dipanggil CK2. CK2 ni adalah confluence kuasa 2. So, saya akan release nanti. So, please don't bother about YNP. Okay. Saya akan release the explain lebih mendalam setup CK2. Tapi memandangkan CK2 dapat kurang sambut time, saya akan release betul webinar tentang advanced continuation continuation chapter. Market sideways teknik apa yang boleh apply? Kalau sideways dekat H4, contoh H4 gold, macam baru ni berlaku, H4 dia buat sideways. Lepas tu dekat M30, M15 dia buat banyak setup kat situ. So korang boleh pulun lah scalping gold lebih 30 pip tau. Betul. Tukar dua time frame saja. Sorry. Korang jangan over analysis lebih. Contoh korang nak cari price tu dia adalah weak, berada dalam weak. Contoh korang nak cari entry point dekat dalam M30. So korang tengok dekat H1 dia dari mana. Oh, dia manipulation. Korang tengok pula pergi dekat H4 daily, weekly, dah tentulah di weak. Okay. Lagi ada apa-apa soalan?
Kalau engulf body tak tutup wig, okey ke okey? Banyak sepak ni. Lepas dia buat SNR Conti, dia buat M5 SNR Conti. SNR Conti, lepas tu dia buat setup UM continuation. SNR Conti medium mode FM ke masa compounding. Yeah, saya sebenarnya saya suka tengok contoh kalau korang tanya saya macam ni SNR Conti ke, saya bukannya tengok korang punya SNR Conti, saya check time frame besar. Adakah SNR Conti ni berada dekat dalam body engulfing ke apa ke? Okey, kalau dia berada dekat dalam body engulfing, okey, saya bagi green light lah. Okey, ataupun saya entry sekali. Kalau kita entry di H1, kita kena tengok danger zone di H1. Tengok, lebih afdal tengok danger zone dekat H1 lah. Entry dekat H1, tengok dekat H1 dia punya, H1 dia punya. Okey lah. So, saya rasa dah tak ada soalan dah. Sekejap saya tengok dekat group English. Ada soalan tak? Okay, so saya back to English. Okay, so English pun tak ada apa-apa soalan. Okay lah. So saya rasa itu saja. Oh, ada orang typing. Charger bateri saya kat mana yang pulang. Misal ada QMC di time frame besar dan muncul. Boleh bagi contoh tak? Kalau ada contoh, bolehlah saya explain. Saya tak pernah lagi jumpa macam ni. Mohon release webinar Rabu lepas. Boleh ke? Banyak. Entahlah. Tengoklah nantilah. Nanti saya release. Setiap setup yang saya mapping memang tak padam ya. Selalunya saya tak padam sebab bila saya analisis, saya tak ada, okey contoh. Saya tak ada start analisis dari sini, tak. Saya akan tengok history yang lepas-lepas. Saya akan tengok history yang lepas-lepas macam tu. So saya jarang padam.
saya punya marking ni. Okay. Kalau ada setup SNR County Bind tapi price dah sentuh supply zone high risk ke? Ya, high risk. Kemungkinan price dia buat reversal dan dia akan langgar SNR County tu. So just be careful lah, kita kena tengok juga price tu datang dari mana. Lagi? Ada apa-apa soalan? Il, apa korang pergilah tengok apa webinar CMS, dia ada video baru saya tengok, dia ada explain very clear tentang market structure. Saya tak explain tentang market structure dekat sini tau. Korang kena tengok lah dekat dia punya YouTube. Oh, tengok GU M30 line kuning lower tu setup QM, tapi kenapa buy dekat week sebab tak ada body? Boleh je. Saya besarkan. Okay. Ni. So dia je, zone dia jadi besar lah. Tu cak. Tak keluar di webinar, boleh tak stop sebelum entry di trigger? Contoh ada QML sell, kita buy dulu sebelum trigger. Kena buy bila ada setup. Selalunya kalau kita tengok ada QM ke, QM dekat time frame besar ke, lepas tu dekat time frame kecil, sambil tu dia buat setup continuation, boleh lah. Tapi kalau tak ada setup, korang main buy je, bahaya lah. Sebab tak semua price dia akan respect QM. Biasa lepas entry, jumpa roadblock, biasa take profit or break even. Saya take profit dekat roadblock. Saya akan, saya selalu akan entry lebih dari satu position. Satu saya biarkan, satu saya take profit dekat roadblock. Masa mula belajar dengan Fabric Law dulu, backtest setup bagi complete satu setup dulu atau combine semua sekali. Tak faham lah. Saya kurang faham lah. Lagi apa-apa soalan ke? Nak lebih detail, ya betul, nak lebih detail tentang supply demand, boleh tengok video Cikgu Mansur Sapari. Okay. Kalau QML entry kena ada base juga ke? Base? Okay, contoh kalau QM dekat sini kan, base apa yang you maksudkan? Sebab QM dia tak ada entry point tau dekat sini. So dia entry berpandukan entry point di sini, di left shoulder. Please rujuk pada previous video saya tentang setup QML. Okay. Dia punya memory dekat left shoulder.
Lain really base rally drop base drop apa lagi entry point dia. Korang fokus pada rally base rally drop base drop dulu. Nanti saya akan explain another two entry point tak penting pun. Kenapa saya sebut rally base rally drop base drop? Sebab ini adalah setup yang selalu terjadi, yang selalu price buat, yang selalu berlaku dekat dalam chart kita ni. Okay. Dekat mana nak tengok QMS? QMS tu apa? Oh, CMS. Cikgu Mansur Sapari. Ni, Mansur Sapari Official. YouTube. Dia ada cerita banyak tentang supply demand. Apa lagi eh? Market structure, apa, king. Semua tu ada kat situ. Dia ni lah yang ajar fake out semua, late retest semua. Dia balon lah. Tapi saya tak pandai dari dulu sampai sekarang tak pandai late retest ni. So, do you have any specific rules with trend line drawing or just use to check if there's any combos? No, I don't have any specific rules. No, I don't have it. Okay. Okay. Yalah, saya rasa itu saja. Saya punya bateri dah nak habis. Saya punya laptop charger kat mana pak? Ya, ada apa-apa soalan? Okeylah. Ada lagi soalan ni saya tengok. Yang ni valid ke buy? Valid buy setup. Kenapa you nak buy situ? What is the reason you nak buy situ? Ini dah kena ambil dah. Okay, kita ada SNR quantity kat sini. Okay. Okay, price dah kena. Alamak. Okay, price dah kena ambil. And then kenapa nak buy lagi? Bahaya. Dia dah jadi tak fresh, dik. Macam gap tu kira sebagai solid body ke? Gap? Mana gap? Ada gap ke? Gap tu kira sebagai solid body ke? Tak faham lah. Oh, macam mana nak tahu pakai QM yang mana satu? Okey. Kejap eh, dengar apa ni? Okey. Kat sini. Alright. Okey, korang tak tahu kan? Sini ke? Kalau ni kan, korang tengok pun dah tahu QM ni cacat. Okey, it's okay. So, kita ada high, low, high, low.
Saya high low or low. Okay. QM ni macam saya cakap dia ada dua. Okay. QM reversal dengan QM continuation. Okay. Tapi apa yang kita nampak dekat sini, sini adalah QM continuation. Dia bukan berada dekat sini. Kalau dekat sini dia jadi QM reversal. Kalau dekat sini dia adalah QM continuation. Okay. Bila kita tanda, okay, dia jadi macam ni. Okay, tak. Okay, kalau kita tanda kat sini, kalau dia apa, contoh saya tanda, saya nak sell dekat sini, then dia break kat sini, so dia dah jadi bukan QM continuation, dia dah jadi QM apa benda, tak tahu apa nama. Okay, so kita nak cantik, kita mark dekat sini. Okay, ini dia punya bahu lebih jelas. Okay, lebih jelas. Okay, kita ada 1, 2, 3, continuation dan kita ada QM dekat sini. Ingat kalau kita ambil dekat sini, price break dia dah jadi tak cantik. Dia bukan QM continuation pun, dia bukan QM reversal pun, bukan macam tu. So, lebih awal kita ambil kat sini. Betul dia react ikut confluence ini. Okay. Alright, so saya rasa dah tak ada apa soalan. Saya rasa itu sahaja. And terima kasih kerana hadir dekat dengan webinar ni. Dan saya akan release video ni dekat dalam group Catching Go. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Alamak, macam mana nak end?